Salam sejahtera, selamat datang ke kuliah 5 bagi topik set. Okey, dalam kuliah ini kita akan sambung untuk kuliah 4. Dalam kuliah 4 kamu dah belajar tentang persilangan set. So hari ini kita akan tengok pelengkap bagi persilangan set. Okey, so cara tulis dia macam ni. Contoh kita nak cari pelengkap bagi persilangan set A dan B. Okey, so dalam kurungan kamu tulis A bersilang B. Okey, mesti ada kurungan ini dan di luar dia ada prime. Okey, ada apostrophe. So cara tulis dia macam ini. Okey, dan dalam set ni ada apa? Dalam set ini dia mengandungi semua unsur yang bukan dalam persilangan set itu. Okey, so dia ada unsur yang bukan dalam persilangan set. Okay, seterusnya kita tengok gambar rajah Venn dia. Okay, so dalam gambar rajah Venn dia, kamu kena tahu di mana kawasan yang kamu perlu tengok untuk loreh ataupun senaraikan unsur ataupun cari bilangan unsur yang berkaitan. Okay, so contoh kalau ada dua set yang bersilang. Okay, so dua set, set A ada bersilang dengan set B. Okay, kalau kita nak tengok kawasan yang mewakili, okay, pelengkap bagi A bersilang dengan B. Okay, so pertama kamu kena kenal pasti dulu di mana ialah A bersilang B. Okay, contohnya saya loretkan dulu dengan pensel supaya kita boleh padam nanti. Okay, kamu dah tahu daripada kuliah 4, A bersilang dengan B ada di kawasan ini. So pelengkap ialah semua kawasan selain daripada kawasan ini. So kamu boleh loret semua yang di luar ni, kecuali yang kawasan yang sudah dilorek dengan pensel. Okay, so yang pensel ni kita boleh padam. So tinggal kawasan tengah ini sahaja yang tidak berlorek. Okay, kalau dia dalam bentuk ini, kalau dalam bentuk ini, okay, A bersilang dengan B. Okay, ini ialah dalam bentuk subset. So kawasan bersilang ialah set B itu. Sebab B ada di dalam A. Okay, so kalau nak loret pelengkap dia, so kawasan luar, okay, kawasan luar dia selain daripada kawasan yang kamu sudah loret dengan pensel. Okay, so padam. Macam ni. Okay, ni pelengkap bagi persilangan set A dan B. Okay, kalau ada tiga set, kalau ada tiga set sama juga cara dia. Okay, contoh kalau kamu nak loret pelengkap bagi persilangan set B dan C. So cari dulu di mana B bersilang dengan C. Okay, ini B, ini C. So dua bulatan ni kawasan bersilang dia ialah di sini. Okay, ni yang ni bulatan B, ini bulatan C. So pelengkap ialah semua kawasan selain daripada kawasan itu. So padamkan yang kawasan pensel. Okay, yang keempat, kalau kamu nak loret A bersilang dengan B bersilang dengan C dan pelengkap dia. Okay, so pertama sekali di mana ialah A bersilang B bersilang C. So kawasan yang tiga-tiga bulatan itu bersilang, so ada di tengah. Okay, so kawasan pelengkap dia ialah yang kawasan luar tu selain daripada yang bahagian pensel. Okey, tu boleh padam yang tengah. Okey, ini terkeluar sikit lorekkan dia, terpadam sikit. Okey, so yang tengah ni yang kosong. Okey. Kita tengok contoh satu. Okay, contoh satu diberi set semester ialah integer positif kurang daripada 12. Set F ialah faktor bagi 6. Set G ialah nombor perdana. Okay, so seperti biasa, senaraikan dulu semua unsur bagi set-set yang
ada. Okay, so mula dengan set semester. Set semester integer positif kurang daripada 12. So dari 1 sehingga 11. Okay. Lepas tu F. F ialah faktor bagi 6. So ingat faktor bagi 6 ialah nombor yang boleh dibahagi dengan tepat. Okay. Bila 6 ni bahagi dengan 1, dapat 6. So 1 ni faktor dia. Okay, 2, 3, 6. Ni faktor kepada 6. Okay, yang lain tak lah. Okay, seterusnya G. G ialah nombor perdana. Ingat, nombor perdana ialah nombor yang hanya boleh dibahagi oleh 1 dan diri sendiri dia. Okay, so yang ni 2. Daripada sini ada 2, 3, 5, 7, 11. Okay, ini ialah nombor perdana. Okay, so kamu dah senarai semua. Seterusnya, soalan nak cari pelengkap bagi F bersilang dengan G. So, kamu kena cari dulu F bersilang G ada apa. So, F bersilang dengan G sama dengan... Okay, so tengok F dan G. Yang mana yang ada unsur dua-dua dalam dua-dua set itu. So, kita ada 2 dan 3. Okay, so dalam... persilangan F dan G ada unsur 2 dan 3. So kita nak pelengkap dia. Okey. Kurungan F bersilang dengan G prime. Okey, so sama dengan apa? Ada unsur apa? Unsur ini set semester, ini semua unsur dia kecuali 2 dan 3 sebab dia nak pelengkap kepada dia. So kecuali 2 nombor ini. So ada nombor 1. Okey, 2 3 tak nak. Okey, 4 5 6 7 8 9 10 11. Okey. Okey. Seterusnya. Okey, masih lagi dalam soalan yang sama. Ini yang kamu dah list out tadi. Okey, so sekarang B, lukis gambar Raja Van dan loretkan kawasan yang mewakili pelengkap bagi F bersilang dengan G. Okay, so lukis. So yang soalan ni ada set semester. So kamu boleh mulakan dengan 1 segi 4 tepat. Okay, lepas tu jangan lupa dekat sebelah kiri atas kena label simbol set semester. Okay. Lepas tu soalan ni ada 2 set sahaja. Dan 2 set tu ada bersilang. So, lukisan kamu mesti ada 2 bulatan dan bulatan tu mesti overlap. Okay. Satu untuk F. Satu untuk G. Okay. Bila nak isi unsur, pastikan kamu unsur daripada yang paling dalam sekali ataupun yang ada persilangan. So, dalam persilangan ada 2 dan 3. So, titik 2, titik 3. Jangan lupa titik dia. Lepas tu F. F ada 1, 2, 3, 6. Ni 2, 3 dah ada. Tinggal 1 dan 6. So 1, 6. Okay, G. G ada 2, 3. Ada lagi 5, 7, 11. Okay, dan jangan lupa check yang luar. Yang luar ni ada apa? Tengok set semester. 1 dah ada. 2, 3, 4 tak ada lagi. 4, 5, 6, 7, 8 tak ada, 9 tak ada, 10, 11 ada. Okay, so baru siap lukis. Lepas tu, loret kawasan yang mewakili pelengkap bagi F bersilang dengan G. So, kamu dah tahu dia ialah 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kecuali kawasan yang ada 2 dan 3. So, loret. Okay, yang penting jangan termasuk dalam kawasan yang ada 2 dan 3.